Ini saya dengan geng Kampung Kampung Sepakat Barat Rompin ni nak pergi ke Air Terjun Harimau Berjemur. Hati 5 jam berjalan naik motor. Ini yang seksa, ini yang seksa. Banyak halangan ni. Tapi ni yang jadi tolok sebenarnya perjalanan ni. Ego sedih dulu. Topak minyak dulu. Jauh lagi rasa perjalanan ni. Nak kena naik bukit tu kot. Kena lalu kat belah situ. Takut dia tinggal set nak jalan. Dah hidup lah. Kabel sumbat. Jom. Kalau kat Rompin ni, dia kawasan kelapa sawit. Banyak kaedah kelapa sawit. Motor-motor tadi biasa dia orang masuk ladang. Tak ada masalah pun, tak semestinya kita nak kena pakai scrambler kalau nak masuk ladang. Tapi kalau buat ego tu pelik. Nak kena tolak baru hidup. Okey, sekarang nak sambung balik perjalanan ke sana. Ada beza ego dengan scrambler ni. Ada beza tak? Ni tak tahu betul tak jalan. Tadi jumpa kampung asli kat bawah tu, dia cakap kena naik atas ni. Sebab motor ni buat hal sangat, tinggallah motor ni sini dalam hutan ni. Tapi rumah asli dekat je, sepatutnya tinggal kat rumah asli tadi je. Dia owner tak kisah, tak ada hal. Owner cakap jom naik ngecek. Dengan Z ayam kau. InsyaAllah selamat dari situ. Selamat situ, insyaAllah. Nothing but the juice. That's nothing but the juice. That's nothing but the juice. This is the only dopest juice. That's nothing but the juice. Lekat motor sport lekat situ. Tak kena lalu ikut jalan ni juga. Jalan kena follow trail. Ready. Ha. Teruk betul. Jalan macam, walaupun ni tanah merah, jalan nampak tanah merah macam tanah lembut kan, tapi dia jalan ada serta kawasan dia macam jalan atas batu. Atas batu maksudnya batu yang macam ni. Tak hanam baik sumber. Tak hanam nampak. Tapi dia sebab motor ego tu nampak dah hanam lah. Dia boleh cabut. Apa? Skru tak ada? Ada je skru. Panas puluh dia. Panas puluh. Jalan ni paling ekstrim sekali. Jalan batu ni paling ekstrim. Sebab nak turun bukit, ada naik bukit. Jalan berbatu macam yang cakap tadi. Nampak tanah merah, tapi jalan berbatu. Tu seksa. Memang betul-betul mencabar jalan tu. Mai sampai patah dia punya gear lever. Sampai cabut tadi. Kain daripada putih pada ni. Ada yang tu mini-mini sampai. Jatuh. Apalah. Ni kain daripada putih. Kain putih kuning kau. Pancit pula. Banyak halangan ni. Tapi ni yang jadi sonok sebenarnya perjalanan ni. Kalau semua elok tak sonok je kan. Dalam cerita yang ni boleh jadi cerita. Cara gerila nak sampai tayar. Bukan nak sampai tayar, tiup dah tak ada,
Motor pancit dalam hutan boleh guna pucuk-pucuk paku, daun-daun ni. Nak jual suti tu. Itu ada. RM1,500 boleh beli. Nak tahu. Ini lagi tunggu lepas. Kita tunggu kat atas. Kita nombor 2. Bukit batu-batu lagi. Aku dah jatuh lah hari ni. Ni kena kat mana bengkok je ni? Ha? Bengkok ni kena kat mana? Tu lama lah. Ha. Track lama. Gila. Ada berapa bukit ni? Jauh lagi ni. Sekarang ni pukul berapa lah? Pukul 2.58. Adventure. Berapa jauh ni? 14 rokok, 14 batang rokok lagi. Batang rokok lagi. Batang rokok ke? Batang rokok lagi. Rokok tak cocok. Kena dah batang rokok lagi. Awak hari baru ketiga. Bukan dia keluar habis payah. Ni guna pucuk paku. Dia fungsi dia nak bagi tayar tu keras sikit. Sebab tiup dah bocor. Bolehlah jalan slow. Apa kelajuan yang boleh bawa korek kalau macam ni? 100 boleh je. 100 boleh je ni. Boleh layan je. Settle jom gerak. Dalam batu ni boleh tahan ekstrim kau tu. Ni sebab jauh lagi. Oi, Jauh lagi. Jauh, Pakai luar. channel. lurah tak dikira. Oi, banyak. Lepak keping lagi sikit orang. Cuba ya ni. Sedap sikit makan itu banjir. Banjir beban. Besar Jauh lagi makan sikit. Jamah lu. Lama tu. Secopek. Ini roti cara banjir. Tolong matikan motor. Wah, dia jilat jari kau. Jari kau sana. Banjir. Ai. Dek. Ayo Dek. Mari ya jamah sikit orang. Penat. Bola sini. Ini bola. Aduh. Bola. Nak bola mudiam. Makan. Bismillah. Kari amal. Yes. Ni lah seronok berjalan sebenarnya. Walaupun naik motor macam ni je. Tak sampai lagi. Lagi tak tahu apa lama. Sejam ikut. Dah setengah jam ikut mungkin. Sebab tadi dah kat sana tadi dah nampak ada anak sungai. Mungkin tak jauh kot. Yang seronok dia macam ni lah. Walaupun motor biasa je. Nak pergi ke Air Terjun Harimau Berjemur ni. Tapi Alhamdulillah okey. Setakat ni semua okey lagi. Semua terkawal lagi. Okey dah. Kalau tangan kotor kat lautan boleh cari daun-daun yang besar macam ni. Lepas tu tengok belakang dia. Boleh buat cuci tangan. Yang ni ada orang ajar tu. Tapi sebenarnya kalau kat hutan seeloknya jangan tebang pokok atau mengganggu ekosistem hutan.
Dah anak sungai. Okey kot, tak ada tempat dalam kot. Bekerja-bekerja kongsi kat dalam ni. Diorang pergi cari lain kat luar sana. Gila, hidup dalam hutan ni payah kan. Leleh. Wow, dia motor lagi. Nak bagi minyak lah. Kalau tak ada minyak boleh minta kongsi lah. Dia nak bagi. Dapat 3 baru. Dia baru. Terima kasih. Kerja itu. Sampai dah. Berapa jam jalan? Pukul 12. Pukul 11. 12. 1, 2, 3, 4. 4.30 lebih kurang dah sampai sini. Lebih kurang 4.30. 5 jam lebih perjalanan. Dah sampai Terengganu lah kalau ikut berapa jam jalan tu. 5 jam lebih, 5 jam setengah macam tu. Dah sampai dah, tapi tempat sini campsite. Tu ada brother naik 4x4. Tu orang naik motor, sini tempat parking. Lepas tu campsite. Air terjun dia belah atas lagi. Nak pergi. Dan jalan lagi kan. Kena jalan lagi bang. Dapat sini dapat kemah. Oh, dapat kemah atas ni. Yang air terjun tu belah mana? Atas lagi. Nak nyampai sini pun nyeksa lah. Baik. Sampai oi boleh tahan lah. Puas hati je. Mana? Kena naik atas sana? Jom. Oh, bawah ni air mandi macam ni kan. Tak sangka sebenarnya dekat dalam tengah-tengah hutan kelapa sawit ni tak boleh ada apa? Boleh ada air terjun sebenarnya. Ni aku nak pergi tengok air terjun atas sana. Jauh kok. Ya, air terjun harimau berjemur tu kan? Ke berapa? Bukan? Ya. Bukan ke ya? Vlog ni rasa bahagian perjalanan saja, pakai satu bahagian sebab kalau nak tunjuk betapa payah nak sampai tu cuma banyak yang dah skip lah. Nak tunjuk betapa jauhnya perjalanan, betapa susah perjalanan tu panjang lah ya. Nanti kita ambil part-part mana yang okey. Dah macam maghrib padahal baru pukul 4 lebih sekarang ni tak? Oh, 4.30. Ini saja. Puas hati lah sampai. Oi, puas hati sampai sini. Berbaloi lah. Berapa jam jalan? 5 jam lebih berjalan. 5 jam lebih naik motor. Puas hati sampai. Air terjun harimau. Air terjun harimau, bukan harimau berantai, harimau berjemur. Air terjun harimau berjemur. Tak ingat nama lah. Puas hati lah. 5 jam lebih perjalanan naik motor nak sampai sini daripada Kuala Rompin sampai sini. Buat camp kat sini pun boleh. Camp sini boleh. Satu lawa ni. Ha? Satu lawa belang je. Kita nak tengok kat mana belang. Kenapa dia orang panggil ni harimau berjemur.
Nak tengok belang dia. Naik ke mana? Ke mana? Itu ni scan tau. Pantek. Bahaya, bahaya. Licin, licin. Licin. Oi, takut lah. Licin, licin. Tengok air. Leleh. Ni belang ni. Dia panggil ni jaluran ni, dia panggil, dia bagi nama, dia orang bagi nama Air Terjun Harimau Berjemur sebab belang ni. Puas hati datang, puas hati 5 jam jalan naik motor, 5 jam naik motor, lepas tu trekking ni tak sampai 5 minit tu sampai. Awal gila mandi ni. Beg ada. Boleh lah mandi tu ni. Puas hati sampai-sampai tu mandi sebab panas daripada atas motor tadi, daripada pukul berapa? Pukul 11, 12, 1, 2, 3, 4 setengah baru sampai sini. Dah 5 jam lebih, 5 jam setengah baru sampai. Padahal tak jauh mana pun, tapi sebab banyak kita berhenti tunggu member apa semua. Tapi 5 jam lebih perjalanan berbaloi lah sampai sini. Air Terjun Harimau Berjemur. Takkan terima kasih pada sponsor untuk ride saya kali ni, Leleh Flavor. Leleh ni mana-mana dah sampai dengan kita. Jepun, Osaka pun dah sampai. Kat Air Terjun Harimau Berjemur pun dah sampai tak? Leleh flavor.